Jok susun lagi kemas. Okey, saya nak saya punya rumah tu nak ada bulat atas dia, lepas tu nak ada tekstur, lepas tu saya nak atas itu ada macam segitiga. Encik boleh lakah? Puan, banyak tu mintaan puan. Saya alamak, saya sebenarnya tak kurang arif lagi buat benda ni. Alamak, bukan cik yang jururunding tu ke? Tapi saya baru belajar lagi. Alah, tak pandai lakah ke? Belum je. Didik TV KPM. Assalamualaikum dan selamat pagi. Anda bersama saya Hanif Sean di Teroka di Didik TV KPM. Tadi saya lakon sikit je kan, tapi mesti saya tanya, apa benda yang kita nak teroka hari ini? Ha, saya tak pandai Melaka. Memang saya sebenarnya belum pandai Melaka lagi, tapi itulah sebab kita hari ini bersama-sama di Teroka, kerana adakah itu yang akan kita belajar? Ha, tentunya. Baiklah, murid-murid di rumah, sebelum kita teruskan dengan penerokaan kita hari ini, sekali lagi saya ingin mengingatkan kepada anda semua dan juga saya sendiri, sama-sama kita berjuang menentang COVID-19. Kita akan sama-sama menurunkan angka tersebut. Dan bagaimana kita lakukan begitu? Tiga cara yang mudah, ya. Yang pertama, kita memakai pelitup muka secukupnya dari atas hidung sehingga ke bawah dagu. Yang kedua, kita harus duduklah di rumah. Tetapi kalau terpaksa keluar juga untuk mendapatkan keperluan asas, pastikan kita mengamalkan penjarakan sosial 1 meter dari diri anda dan orang yang seterusnya. Yang ketiga, paling senang, jaga kebersihan diri, dan paling asas kita jaga kebersihan tangan kita, basuh dengan air dan sabun yang secukupnya. Kalau tak ada sumber air, jangan risau. Ada je gel pembasmi kuman yang kita boleh gunakan, ya. Pentingnya kita sama-sama mengamalkan SOP tersebut dan norma baharu. Baiklah, hari ini kita ada mata pelajaran reka bentuk dan teknologi, dan tadi kita tengah tengok lakonan guru kita yang kemain berbakat. Dia saya ingin menjemput iaitu Cikgu Suhailah binti Jumaat dari SK Taman Kepung, Kuala Lumpur. Assalamualaikum, Cikgu. Assalam. Hai, Anif. Hai, Cikgu. Sihat? Alhamdulillah, Cikgu sihat, eh? Alhamdulillah, sihat. Kalau baik, tak cikgu, sihat, tak dekat cikgu, sini. Cikgu, kenalkan diri sendiri, oh, Cikgu. Okey. Saya kenalkan diri saya dulu. Okey, nama saya Cikgu Suhailah binti Jumaat. Okey, saya mengajar reka bentuk dan teknologi di SK Taman Kepung, Kuala Lumpur. Okey, tetapi saya lebih dikenali dengan nama panggilan Cikgu Ayumi. Cikgu Ayumi. Baiklah. Panggil saya Cikgu Ayumi. Baik. Saya akan panggil Cikgu Ayumi selepas ini. Boleh. Dan Cikgu Ayumi, tentunya bukan kita berdua sahaja di studio hari ini. Kita ada juga 6 murid di dalam talian bersama kami. Ya. Cuba lambai sikit murid-murid di rumah. Apa khabar semua dekat rumah tu? Saya pasti sihat, ya. Baiklah, saya akan menyebut nama anda satu persatu dan sila perkenalkan diri, ya. Kita mulakan. Kita mulakan dengan, minta maaf, Muhammad Adam Amsyar. Okay. Adam. Okay, Adam, kenalkan diri, Adam. Adam dah pasang mic, Adam? Nama saya Muhammad Adam Amsyar. Boleh panggil saya Adam. Hai, Adam. Hai, Adam. Bagus, Adam. Seterusnya kita ada Jonathan Ang. Okay, Jonathan. Okay. Nama saya Jonathan Ang. Boleh panggil saya Jonathan. Okay, Jonathan. Terima kasih, Jonathan. Jonathan. Kita ada juga Muhammad Danish Akid. Okay. Comel Danish hari ini. Nama saya Muhammad Danish Akid. Boleh panggil saya Akid. Oh, hari ini nak panggil Akid. Terima kasih, Akid. Ya. Kita juga ada Muhammad Hafiz Hakim. Hafiz, boleh on mic Hafiz. Suara tak ada. Hafiz dah on mic. Sudah pasang mic Hafiz? Kena pasang mic Hafiz. Baik. Okey, tak apa. Nanti kita kembali kepada Hafiz. Kita ada juga Chan Yan K. Silakan. Nama saya Chan Yan K. Boleh panggil saya Yan K. Okay, boleh panggil Yan K. Hai, Yan K. Dan juga kita ada Isabel. Hai, Isabel. Selamat pagi, kawan-kawan. Selamat pagi, Cikgu dan Abang Hanif. Nama saya Isabel Juwela Thompson. Boleh panggil saya Isabel. Baiklah, Isabel. Hai, cuba Isabel. Kita kembali tadi, Muhammad Hafiz. Ha. Hafiz. Hafiz tak sempat kenalkan diri lagi tu. Boleh kenalkan diri, Hafiz? Assalamualaikum, Cikgu. Nama saya Muhammad Hafiz Hakim bin Hamidam. Boleh panggil saya Hafiz. Ok,
Okey, hai Hafiz. Baiklah, salam berkenalan dengan keenam menama murid dalam talian kita, cikgu. Ya. Semua murid kita daripada sekolah yang sama dengan cikgu, iaitu SK Taman Kepong, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Cikgu, sebelum kita melakukan penerokaan kita hari ini, tentunya kita juga ingin menjaga SOP kita. Ya, seperti makan pelitup muka, kita juga mengamalkan penjagaan sosial. Dan tentunya saya ingin menjemput cikgu untuk mensanitasi tangan dahulu. Kita cuci tangan dulu ya? Betul. Okey. Ya. Pasti saya pun akan lakukan sama. Dan kepada mereka di rumah semua, sekali lagi saya ingin mengingatkan, kalau kita sanitasi tangan tersebut, pastikan rata di seluruh tangan sehingga ke pergelangan tangannya, sangat penting. Baiklah cikgu, dalam mata pelajaran yang kita akan pelajari hari ini, iaitu reka bentuk dan teknologi, apa yang kita akan teroka? Okey, Hanif dan juga murid-murid yang bersama dengan kita dan murid-murid di rumah, okey, hari ini kita akan teroka tentang reka bentuk produk bertema sebenarnya. Okey, murid akan mengetahui bagaimana cara mereka nak lahir akan idea mereka dalam bentuk lakaran. Itulah yang kita akan macam mana asas untuk lakaran tersebut. Itulah yang mereka akan teroka hari ini. Baiklah, cikgu, saya rasa itu sangat menarik sebab saya tengok ada juga model seperti kereta, ada juga model kenderaan tersebut. Tapi ini ada percampuran sedikit. Ya, ada tema-tema tertentu, Hanif. Jadi murid akan lakar mengikut tema yang kita akan tetapkan sekejap lagi. Baik, dan lakaran tersebut saya rasa ada juga pelbagai jenis garis-garisan yang kita akan pelajari. Itu asas kepada lakaran yang murid-murid akan teroka hari ini. Baik, cikgu. Itu saya rasa sangat menarik, cikgu. Saya pasti murid-murid di rumah juga tak sabar-sabar untuk meneroka bersama-sama kami. Rasa cikgu Ayumi. Cikgu Suhailah kita ada. Kita panggil cikgu Ayumi juga tak sabar-sabar nak teroka bersama-sama. Pastikan anda jangan ke mana-mana tau. Sediakan kertas. Dan sediakan juga pen. Supaya nampak kan? Betul. Hasil cikgu, kita perlu pembaris tak, cikgu? Okey. Kalau nak pembaris, boleh. Kalau nak, saya lebih galakkan mereka gunakan tangan sendiri supaya melatih tangan tu lebih lurus untuk menggaris. Baiklah, pastikan anda sudah ada kertas anda, ada pen, ada pencil warna, ada pembaris. Sebab kejap lagi sama-sama kita akan melakar sentiasa bersama kami di Teroka Didik TV KPM. KPM Didik TV KPM. Kecomel betul saya tengok lakaran kucing tersebut. Mesti pelajar, murid-murid di rumah tertanya-tanya apa benda yang kita tengah lakukan hari ini. Baiklah, anda masih bersama saya Hanif Shawn di Teroka Didik TV KPM. Dan hari ini kita sedang terokai mata pelajaran reka bentuk dan teknologi. Kita nak melakar bersama-sama. Dan bersama saya ialah Cikgu Suhailah binti Jumaat dari SK Taman Kepong, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, dan lebih dikenali sebagai Cikgu Ayumi. Cikgu, terangkan sedikit cikgu dengan lakaran kucing tersebut. Saya rasa sangat comel. Macam ni hai kucing tu. Ni ha ni. Tada, saya boleh tunjuklah dekat kamera, abang kameraman pun nak tengok kan. Tada. Okey, inilah hasil lakaran kucing tadi. Okey. Okey, kalau kita boleh tengok kat sini,
lakaran ni, okey, kalau Hanif pun boleh tengok, okey, lakaran ni ada asas, ada elemen asas dia, elemen yang utama. Mungkin saya boleh tanya murid, okey, murid-murid yang mungkin nak jawablah. Okey, agak-agak apa elemen yang paling utama? Siapa yang nak jawab ni? Elemen paling utama dalam lakaran ni yang paling penting untuk kita mulakan lakaran. Oh, okey, nampak yang K angkat tangan. Okey, yang K, apa dia elemen terpenting yang K? Lakaran ialah garisan. Okey, apa dia yang K? Maaf tak dengar yang K. Elemen terpenting dalam lakaran ialah garisan. Okey, pandailah comelnya. Okey, tepuk tanganlah untuk yang K sebab dia jawab pandai. Okey. Elemen paling penting kalau Hanif boleh tengok kat sini ialah garisan. Okey, kita nak memulakan lakaran memang kita kena mula dengan garisan dulu. Okey, sebenarnya ada 8 elemen mereka bentuk. Okey, tetapi kita mulakan dengan garisan. Yang tu paling utama. Okey, kalau Hanif boleh tengok kat sini, okey, lakaran yang tadilah dari berdasarkan video yang kita tengok sama-sama tadi. Okey, adakah garisan ni sama? Adakah dia semua lurus ke kiri ke kanan, atas ke bawah? Saya rasa berbeza-beza bentuk juga. Di telinga kucing ada yang seperti bulatan, di muka ada garisan lurus. Ya, dia berbeza kan? Okey, bila kata berbeza, bermaksud kita ada macam-macam jenis garisan. Okey, bila kata ada macam-macam jenis garisan, okey, mungkin abang kameraman nak fokus kepada buat kita kat sini. Okay. Kita ada macam-macam jenis garisan. Kalau Hanif dan murid-murid di rumah pun boleh join sekali tengok. Okey, kita tengok di sini tajuk pun jenis garisan. Kita nak tahu belajar tentang lakaran, kita kena tahu asas garisan dulu. Okey, kita ada 6 jenis garisan asas sebenarnya. Okey, seperti yang Hanif tengok, yang asas tadi, kalau Hanif boleh tengok, dia mula-mula dia lakar, kita tak berapa nampak garisan dia. Saya setuju. Okey, garisan yang kita tak berapa nampak tu kita panggil sebagai garisan halus. Okey, garisan halus. Kalau boleh perhati kat sini, yang ini yang besar ni ialah garisan halus. Okey, garisan halus. Bila dia dah kata garisan untuk lakaran yang sebenar, okey, dia gunakan garisan tebal. Okey, boleh perhatikan perbezaan pada daun ni. Okey, garisan tebal ni kita nampak. Okey, kalau dari jauh. Okey, kalau garisan halus ni kita kena fokus betul-betul baru nampak. Okey, nak menunjukkan satu untuk asas, satu lagi untuk menunjukkan bahawa garisan tu memang haluslah. Kalau kita tengok daun sebenar pun, kita tak nampak garisan yang halus tu. Betul cikgu. Okey. Kalau kita nak tengok yang lain, ada 4 kat sini, saya nak suruh murid teka. Okey, ada tak ya siapa yang berani? Okey, cikgu nak tunjuklah. Okey. Nampak tak ada satu garisan di sini? Okey, Hanif pun boleh nampak kan? Seperti berputar cikgu di atas berputar. Tu. Ya, okey, yang bunga ni kan. Okey, siapa yang boleh teka agak-agaknya ni garisan apa kita panggil ni? Siapa nak cuba? Mungkin ada yang berani nak cuba, yang nak angkat tangan. Oh, Adam. Okey, hai Adam. Okey, Adam. Ni garis apa, Adam? Garisan berlingkar. Okey, pandai. Tepuk tangan untuk Adam. Garisan berputar. Garisan berlingkar. Tekaan saya betul cikgu tadi. Berlingkar. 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 Okey, kalau kita nak ingat garisan berlingkar ni, mungkin dulu kita duduk kat kampung dengan nenek kita, kita ada pasang ubat nyamuk kan? Betul juga. Dia berbentuk lingkaran. Okey, jadi itu ialah garisan berlingkar. Okey, Adam dah betul. Okey, nampaknya Adam dapat 10 markah dulu. Okey, kita tengok yang seterusnya. Okey, garisan di bawah ni. Okey, ada nampak kat bahagian bawah ni? Okey, gambar lebah kat sini. Lebah di situ. Okey, tapi ada garisan dekat sini. Siapa tahu ni garisan apa? Siapa nak teka? Ni garisan pergerakan lebah tersebut cikgu. Baiklah, ada yang ingin mencuba. Okey, Jonathan. Okey, Jonathan. Okey, Jonathan nak teka. Okey, apa agak-agaknya? Cikgu nak tutup dulu ni. Garisan berputus-putus. Okey, garisan putus-putus. Ya ke? Garisan berputus-putus. Betul ke cikgu? Okey, garisan putus-putus. Okey, pandai Jonathan. Tepuk tangan. Okey, Jonathan dapat 10 markah juga. Sama dengan Adam nampaknya. Okey, kita tengok yang seterusnya. Okey, kalau boleh nampak kat sini, Hanif. Okey, ni rasa-rasa ni gambar apa ni? Rumput cikgu. Okey, rumput. Rumput ni biasa kalau kita sekolah rendah dulu tadikan rumput, asal rumput je memang bentuk macam ni. Betul. Okay, tapi kita tak tahu garisan apa sebenarnya. Okey, siapa tahu ni nama garisan apa? Okey, siapa nak teka? Okey, Akid. Silakan Akid. Okey, silakan Akid. Garisan zigzag. Okey, garisan zigzag. Ya ke zigzag? Tak macam bentuk. Tak macam bentuk zigzag pun. Tak nampak macam zigzag pun. Betul lah Akid. Akid dapat 10 markah. Tepuk tangan untuk Akid. Okey, macam Hanif cakap tadi, saya beritahu kat Hanif sekali dengan murid-murid di rumah sekali. Okey, sebenarnya zigzag ni tak semestinya kita kena buat bentuk Z. Okey, macam sebelah sini kalau Hanif boleh tengok memang macam bentuk Z, tapi boleh je ke atas, kita tetap panggil zigzag. Kerana bentuk dia menunjukkan ilusi tajam. Tak semestinya harus bersambung, boleh juga putus. Boleh kecil, boleh besar. Kalau Hanif boleh tengok di sini, okey nampak? Ada yang besar, ada yang campur, ada yang ke kanan ke kiri, ada yang macam ni ke atas ke bawah. Betul. Boleh. Semuanya ialah garisan zigzag. Okey, last Hanif. Okey, ni siapa nak teka ke Hanif nak teka? Saya, kalau saya teka seperti ombak, cikgu. Okey, Abang Hanif kata ini ialah garisan ombak. Okey, siapa rasa-rasa nak tolong Abang Hanif? Betul ke salah ni?
Okey, siapa? Tengok Abang Hanif dapat 10 markah tak? Betul tak? Okey, Isabel. Okey, Isabel nak jawab? Garisan apa ni betul? Garisan beralun. Okey, garisan beralun. Kita garisan. Tengok Abang Hanif betul ke Isabel yang betul? Garisan beralun. Okay, siapa betul? Isabel dapat betul. 10 markah, cikgu. Bukan saya. Garisan beralun. Ya, garisan tentunya. Beralun. Tapi betul macam yang Hanif cakap, memberi bentuk macam ombak tu kan. Dia memberi ilusi. Okey, bila saya sebut tentang ilusi, okay, maknanya garisan ni berbeza jenis disebabkan dia ada fungsi yang berbeza. Nak tahu fungsinya macam mana? Garisan pun ada fungsi-fungsi sebab cikgu, dia berbeza. Sebab kita nak berikan impak kepada lakaran kita tu berbeza. Betul. Kita punya rekaan tu berbeza. Jadi kita tengok dulu kat sini. Okey. Kadang okay, saya angkatlah kat sini supaya nampak. Okey, kalau Hanif boleh lihat, okey, ni semua ni. Semua ni kita panggil lakaran, tapi adakah lakaran pertama, kedua, ketiga sama? Ada, saya rasa dengan kedua dan ketiga ni ada pertambahan sikit cikgu dengan bentuk, dengan warna di situ sedikit. Abang Hanif ada sebut tentang warna. Okey. Rasa-rasa murid-murid yang bersama dengan kita ni tahu tak? Okey, cikgu tunjuk yang ni lah. Yang pertama dengan yang kedua. Okey, apa beza? Apa fungsi yang pertama dengan kedua ni? Siapa yang nak jawab ni? Okey, siapa berani nak jawab ni? Yang pertama dengan yang kedua. Okey. Siapa? Akid. Okey, Akid angkat tangan. Okey. Garisan menimbulkan rupa dan bentuk. Okey, garisan menimbulkan rupa dan bentuk. Okey, rupa dan bentuk. Betul dah. Betul. Cuma saya tanya Abang Hanif ni, mana satu rupa, mana satu bentuk? Saya rasa yang ini seperti rupa, cikgu. Uh-huh. Mungkin ini memberi lebih bentuk ke? Ya, pandai. Okey, saya bagi 10 markah untuk Abang Hanif. Alhamdulillah. Dapat juga markah ya. Okey, kita beri. Okay, yang ini ialah rupa. Okey, maknanya daripada garisan, kita boleh buat rupa. Okey, dan seterusnya boleh buat bentuk. Okey, macam Hanif cakap tadi, ada pertambahan kat sini. Hanif boleh nampak kat sini. Okey, ada pertambahan. Ada kita panggil sebagai lorekan kat sini. Okey, siapa tahu apa fungsi kita buat garisan dekat bawah ni? Siapa yang nak teka? Okey, Isabel. Isabel ke yang kat tengah tu? Oh, Isabel. Okey. Garisan menghasilkan bayang-bayang. Okey, garisan menghasilkan bayang-bayang. Okey, tepuk tangan untuk Isabel. Wow, menarik betul, okay. Cikgu. Nampak macam ni? Okey, bila kata objek, kita nampak tiga dimensi kan? Benda mawujud, macam kita pun mawujud, wujud. Kita ada bayang-bayang. Kalau tengok dekat tangan Hanif sendiri, kena cahaya, ada bayang-bayang. Betul. Dekat botol sini pun ada bayang-bayang di belakang, cikgu. Hanya menggunakan garisan sahaja, kita lorek, dah dapat jadi bayang-bayang. Tak perlu warna lagi. Kita belum guna warna lagi. Kita masih lagi garisan. Betul. Okay, bila kata yang tu kita dapat hasilkan. Okay, bila kata ada bayang-bayang, maknanya kita ada terang, ada gelap. Betul. Itu fungsi yang seterusnya. Maknanya boleh hasilkan ton terang dengan gelap. Okay, kalau mungkin Hanif boleh... semak dekat depan Hanif tu yang kedua, yang tengah, yang bahagian tengah. Bahagian tengah. Yang bahagian tengah tu, okey, itu ialah contoh, okey, garisan menghasilkan ton terang dan juga gelap. Okey. Bila kata ada bayang-bayang, dia ada terang, dia ada gelap. Sama macam ni, dia ada terang, dia ada gelap. Jika tanpa ton yang terang dan gelap macam tu, mungkin hanya satu bulatan. Hanya satu bulatan saja. Betul. Kita tak tahu itu ialah objek mawujud. Betul. Okey, kalau Hanif boleh perasan dekat sini, garisan ni, okey, bila kita kata kita garis ataupun lorek ataupun kita buat jalinan yang lebih rapat, dia akan jadi lebih gelap. Kalau dia jarak, dia akan jadi lebih terang. Hanif boleh perhatikan perbezaan bahagian tepi sini dengan bahagian tengah. Betul, cikgu. Berbeza. Dengan tone ni pun saya boleh rasa mungkin ini adalah bola ataupun bulan. Betul. Okey, dia dah tak jadi bulat, dia jadi sfera. Dia jadi sfera. Okey, yang seterusnya, okey, mungkin Hanif boleh tunjuk dekat depan sana. Di sini, cikgu. Okey. Kat situ saya tulis ialah perbezaan garisan. Okey, saya tanya Hanif. Okey, apa perbezaan garisan atas dengan yang bawah ni? Baik, cikgu. Saya rasa bahagian atas seperti garisan yang lurus saja, yang bawah ni bukan berombak, beralun, cikgu. Adakah itu betul, cikgu? Okay. Dan juga berlapis-lapis garisan dia. Okay. Sini ada seperti ada tiga campur satu yang tebal. Cuba Hanif tengok, okay, apa perbezaan bila kita tengok garisan tersebut? Apa beza dia? Bezanya, dia? Saya rasa seperti... Yang ini seperti bergerak, cikgu. Okay, macam bergerak, kan? Okay, mungkin Hanif boleh pas dekat saya yang ni. Yang ini, ya? Yang ini, okey. Baik, cikgu. Mungkin murid-murid boleh tolong. Okey, Abang Hanif, betulkah Abang Hanif kata bergerak tu? Okey, siapa yang nak jawab untuk yang dua ni? Okey, nampak tak? Kita ada garisan, ada dua. Ini perbezaannya yang ini ni. Okey, siapa yang nak cikgu jawab agaknya? Minta maaf, cikgu. Saya rasa kan mesti ada ramai yang nak menjawab tu. Tapi kan, cikgu, kita simpan dulu jawapan tu boleh? Okey, boleh. Nak bagi dia fikir dulu, ya? Kita simpan jawapan dulu. Saya pasti boleh-boleh di rumah juga. Dah tanya-tanya ni. Nanti kita kongsikan jawapan dia lepas kita berehat sebentar. Sentiasa bersama kami di Teroka Didik TV KPM. We'll be right back.
Didik TV KPM. Didik TV KPM. Saya sedang perhatikan ini perbezaan garisan ya. Apakah perbezaan ini tadi sebelum kita berehat? Cikgu kita bertanyakan saya, Hanif, apa perbezaan garisan ini? Anda masih bersama kami di Terokai Didik TV KPM. Dan hari ini kita sedang terokai mata pelajaran reka bentuk dan teknologi. Topiknya Jom Melakar. Hari ini saya ditemani oleh tenaga pengajar kita iaitu Cikgu Suhaila binti Jumaat ataupun dengan nama yang kita boleh panggil Cikgu Ayumi. Cikgu, sebelum kita berehat tadi cikgu, tanyakan soalan, cikgu simpan jawapan. Ya, saya simpan jawapan khas untuk murid-murid. Kalau murid-murid di rumah nak teka pun boleh. Kot-kotlah tahu kan. Okey. Sekarang ni cikgu nak tanya murid yang bersama kita di studio. Okey, agak-agak apa jawapan yang Abang Hanif dengan cikgu pegang ni? Okey, apa fungsi garisan yang ditunjukkan ni? Okey, mungkin ada yang nak cuba? Ada tak yang nak angkat? Oh, Hafiz. Ada. Okey, tak nampak. Okey, Hafiz. Okey. Apa fungsi garisan ni, Hafiz? Garisan mewujudkan situasi pergerakan. Garisan mewujudkan satu pergerakan. Okey, macam tadi Abang Hanif pun cakap, garisan tu macam bergerak. Okay, betul ke tak betul ni? Mari kita buka lah jawapan ni. Betul ke tak betul ni? Tada. Okey, nampaknya memang betul. Pergerakan garisan bermaksud okay, garisan tu kita memberi hasil okey, impak kepada mata kita, kita tengok dia bergerak. Okey, kalau hanya hanya boleh tengok yang ini pun, cuba kalau kita pusingkan, kita nampak macam kita berpusar, kita macam kena sedut di bahagian tengah. Betul cikgu. Okey, pening. Okey, macam kita tengok tadi yang bunga tadi pun, okey, dia berlingkar. Okey, kita tengok macam kita pening tengok garisan tersebut. Okey, macam yang Hanif cakap ni pun nampak macam ombak, dia bergerak-gerak. Okey, itu fungsi garisan yang yang Hanif cakap tadilah, menghasilkan pergerakan pada mata yang melihat. Okey, dan akhir sekali kita ada fungsi yang seterusnya iaitu fungsi dekat sinilah. Okey, cikgu ambil yang ni. Okey, kalau Hanif boleh perhatikan kat sini, okey, bila kita gabungkan pelbagai jenis garisan, dia boleh menghasilkan satu corak. Okey, kalau Hanif boleh tengok kat sini, mungkin murid-murid bersama kita, murid-murid di rumah, okey, boleh lihat. Okey, garisan ni menghasilkan corak apa agak-agaknya Hanif? Cikgu, kalau saya teka seperti corak kayu cikgu. Ya, saya pandai. Perhatikan ini, saya tengok meja makan saya di rumah. Ya, pandai Hanif. Okey, Hanif dah dapat 20 markah. Tadi 10 kan? Okey, 20 markah saya bagi. Awal-awal tadi tak boleh tolak cikgu. Tak ada. Kita tak ada buat merit. Okey, jangan risau. Okey, yang ini menghasilkan okay, corak pada kayu. Kalau kita contohlah meja biasa okay, dengan meja yang ada corak yang ini, yang mana lebih menarik? Saya rasa meja yang ada corak ni lebih menarik cikgu. Lebih menarik. Kita rasa macam menariknya. Kayu ni cantik. Nampak klasik juga. Ya, betul. Okay, ada orang suka beli nak nampak garisan yang ini. Okey, yang ini yang kita akan teroka sebentar lagi. Okey, apa yang kita akan teroka ni Hanif? Saya pun dah cikgu cakap nak Jom Melaka, saya dah tunggu-tunggu ni cikgu. Bila kita nak melakar bersama ni. Sebelum kita nak mula ni, saya bagi contoh dulu. Okay, supaya murid di rumah pun boleh ada idea nak buat. Okay, kalau cikgu boleh tunjukkan di sini ialah gabungan garisan. Okey, kita belajar tadi ada 6 jenis garisan Hanif. Okay? Betul. Di mana kita boleh gabungkan semua garisan. Nak gabung 2 boleh. Nak buat 1 macam contoh. Kita tengok pada board tadi. Satu jenis garisan pun dah ada macam-macam kita boleh buat. Okay? Betul. Macam yang ini pun saya hanya gunakan garisan berlingkar. Tetapi Hanif boleh lihat menghasilkan objek berbentuk apa. Saya kalau saya teka cikgu seperti kaktus. Okey, yes, pandai. Okey, seperti kaktus. Okey, hanya menggunakan garisan. Kita tak gunakan warna lagi. Kita tak warna pun dalam ni. Tapi kita tunjuk saja dah tahu. Ini ialah kaktus. Okay? Semua garisan berlingkar cikgu. Ya, garisan berlingkar. Cuma saiz dia berbeza. Macam saya beritahu tadi, ada yang ke kiri ke kanan, ada yang atas ke bawah. Okey, tapi garisan berlingkar. Kita gabungkan jadi satu objek. Okey, yang ini yang kita akan teroka bersama-sama murid di studio, murid di rumah pun boleh. Okey, dan Abang Hanif pun akan cuba melakar bersama-sama. Betul. Saya tak sabar-sabar nak melakar ni sebab tadi pada awal tadi macam-macam cikgu minta dalam lakonan kita tadi. Sekarang kita akan teroka bersama-sama cikgu. Okey, boleh. Okey, kita akan teroka bersama-sama. Saya bagi pen dulu dekat Hanif. Baik, Hanif yang nampaknya cikgu tak sabar-sabar nak melakar tu. Okey, saya pun nak melakar juga. Okey, mungkin murid-murid di studio bersama dengan kita akan melakar bersama. Kita akan tanya mereka gunakan apa. Baiklah cikgu, gambar apa yang cikgu ada ni yang kita perlu melakar ni cikgu? Okey, kita kena lakar untuk buat objek lah. Okey, tak kisah kita nak buat objek apa. Kalau nak buat bentuk pemandangan boleh, nak buat objek boleh, nak buat orang boleh. Asalkan kita gunakan garisan, kita gabungkan garisan tersebut. Ikut kreativiti masing-masing. Baik, cikgu. Murid-murid dan talian di rumah pun. Ada murid yang nak tanya ke? Maaf, siapa ya? Ada suara tadi.
Maafkan saya cikgu, boleh saya tanya? Ah, okey boleh Adam. Adam nak tanya apa yang? Cikgu, bolehkah saya menggunakan jenis garisan yang sama tetapi bentuk dan saiz berbeza? Ah, okey. Ah, macam saya dah terangkan tadi. Ah, okey bagus Adam pandai dia tanya. Okey. Ah, bagus juga tanya cikgu ulang lagi sekali. Okey. Macam saya beritahu tadi Hanif, okey walaupun garisan tu jenis yang sama tapi kita boleh buat bentuk dan rupa yang berbeza. Okey, boleh Adam, tak ada masalah. Nak gabung dua boleh, nak guna satu ubah bentuk dan rupa pun boleh. Okey, nak gabung semua 6-6 pun boleh. Okey, tak ada masalah Adam. Okey, Adam boleh cuba buat lakaran Adam masing-masing. Okey. Baiklah, murid-murid dalam talian sudah bersedia. Saya pasti murid-murid di rumah cukup sudah bersedia ke dengan pen, dengan kertas masing-masing tu. Kita akan mulakan melakar je ke? Ya. Baiklah. Okay. Masing-masing dah ada idea masing-masing tu nak buat apa kan? Kita luahkan idea menggunakan lakaran tersebut seperti Cikgu Ayumi katakan tadi. Nak guna satu garisan boleh, dua garisan, dua jenis garisan boleh. Ya. Nak bagi 6-6 pun boleh. Ya. Kita gabungkan, baiklah. Okey, Abang nak mula melakar sekarang. Okey, lakar. Nanti kena teka tau. Teka. Murid-murid dan talian pun, sekaranglah peluang untuk kita belakar bersama-sama. Luahkan kreativiti itu sangat penting. Saya pun tanya-tanya juga ni Cikgu Ayumi, kita nak lakar apa ni? Okey, kena teka. Saya tak boleh bagi tahu ni rahsia. Kena teka. Eh? Okay. Jangan meniru. Cikgu, saya sekarang sebenarnya sedang menggabungkan beberapa jenis garisan ni. Okey, memang itu tujuan kita Hanif. Ha. Kita memang akan gabungkan ke semua jenis garisan, okay, ataupun apa saja garisan pilihan kita. Okey, supaya dia menjadi satu objek ataupun pemandangan, okay, ataupun apa sahaja yang kita fikirkan idea kita lah. Okay. Dengan hanya menggunakan garisan. Kalau siapa yang guna pensel warna, dia nak warnakan, tak boleh lah. Okay. Kira tak acilah, tak adil. Okay, cikgu, sebab kita gunakan lakaran saja. Lakaran garisan ini, kita boleh guna apa-apa warna ke? Sebagai contoh, seperti kaktus tadi, kita menggunakan dua warna. Tetapi kita tidak warna dalam, tapi kita hanya buatkan garisan. Yes, boleh. Tak ada masalah. Kalau nak guna pen ataupun pensel warna, boleh tak ada masalah. Dengan syarat bukan mewarna, tapi kita melakar. Kita membuat garisan. Baik. Tak kisah nak buat garisan apa, boleh saja. Baik, lakaran saya ini saya menggunakan warna hitam. Dan saya harap cikgu boleh teka bentuk yang saya lakar ini. Dan mungkin, terus terang cikgu, saya lakar ini pun saya dah rasa lapar. Oh, apa saya lakar ini. Apa agaknya Hanif melakar ini? Saya bagi petunjuk sikit lagi kat cikgu. Apa kalau dia? Kita masak masa manis ni sedap ni. Astagfirullahaladzim, memang lapar ni. Masa manis sedap ni. Alamak, macam tahu je apa. Nanti tengah hari nanti, dengan lakar ini semua kan, saya rasa saya nak pergi cari kari lah cikgu. Okey, terpaksalah Hanif beli lebih sebab saya pun nak tahu juga tu. Nak tahu rasa dia sedap ke tak sedap tu. Saya pasti murid-murid di rumah juga, murid-murid dan talian pun tengok apa yang mereka melakar menarik. Cikgu, sebenarnya saya nak siap dah ni cikgu. Oh, ya ke? Alamak, saya belum siap lagi. Cikgu dah siap ke? Okey, hampir siap. Mungkin murid-murid yang bersama kita di studio pun ada yang dah siap. Okey, ada yang dah siap ke? Okey, yang dah siap mungkin boleh tunjuk hasil. Mungkin boleh beritahu cikgu dengan Abang Hanif. Okey, apa agaknya yang kamu lakar? Cikgu nak tahu juga. Okey, boleh tunjuk. Okey, siapa yang dah siap boleh tunjuk, boleh angkat tangan. Kongsikan lakaran kamu. Lepas tu cikgu nak tahu kamu gunakan garisan apa sebenarnya. Okey, siapa yang nak mula dulu? Oh, Yang K nampaknya dah angkat dulu. Ada dah angkat dah tu cikgu. Okey, Yang K. Yang K tunjukkan hasil lakaran kamu. Okey. Lepas tu on mic. Okey, Yang K guna garisan apa? Saya lakarkan sunset. Saya guna garisan halus, garisan berlingkar, garisan tebal dan garisan beralun. Yeah. Cantik tak? Cantik. Okey, 10 markah untuk Yang K. Yes. Saya setuju itu dapat 10 markah. Cikgu banyak, sangat kreatif. Ya, banyak garisan yang digunakan dan garisan yang disebut tu tepat. Betul. Okey, siapa yang nak sambung selepas Yang K? Nak tunjuk pula? Ya, siapa yang nak angkat? Oh, Isabel. Okey, nampaknya Isabel dah angkat dulu. Okey, nak tengok hasil. Wow. Isabel, lakar apa tu? Cantiknya. Okey, Isabel mungkin boleh terangkan kepada cikgu dan juga Abang Hanif. Isabel, lakar apa tu? Saya melakar seekor siput yang duduk di atas cendawan. Alamak, cantiknya. Garisan berlingkar, beralun, putus-putus, tebal dan zigzag. Kreatif. Okay. Ya, kreatif. Sangat kreatif. Cikgu, saya rasa lukisan Isabel lakaran ini kan? Ya, sangat menarik. Saya pun, saya pun tengok, tak terfikirlah macam ni. Cantiklah dia buat. Okey, bagus Isabel. Tahniah. Okay. 10 markah lagi. Memang saya bagi penuh. Okey, ada satu lagi cikgu? Okey, ada mungkin yang siapa yang dah siap lagi? Yang boleh kongsikan. Okey, Akid. Okey, Akid dah angkat tangan. Okey, apa hasil lakaran Akid? Boleh tengok? Mungkin boleh kongsi? Wow, Akid lukis lakar apa tu? Oh, okey, Akid mungkin boleh terangkan. Akid guna garisan apa, Akid? Saya guna garisan balon, berlingkar dan garisan. Garisan apa yang?
Tujuh. Ah, garis apa? Ah, okey, cikgu boleh nampak garisan berana kat situ dan garisan berlingkar ya. Akik guna. Okey, bagus Akik, tahniah. Okey, kita boleh nampak kat situ. Betul. Ha. Saya tengok lukisan Akik dengan rindu kita nak bercuti cikgu seperti yeah. Di pantai dengan awan. Saya pun ya. Rindu. Okey, angin sepoi-sepoi bahasa tu kan. Tapi tak boleh pergi, kita kena jaga SOP kan. Betul, nampak cikgu. Cikgu boleh saya kongsikan lakaran saya cikgu? Okey, boleh. Saya nak tengok yang kata sedap tu. Saya rasa terlalu lapar tu. Saya segan sebab lakaran saya. Mana murid-murid kita dalam talian saya. Allah cantik betul lakaran saya. Lakaran saya. Ha. Okey, tengok lakaran Abang Hanif. Wow, cantiknya. Ha. Okey, mungkin saya boleh tanya kepada ketua darjah kita hari ini. Okey, Abang Hanif, okey, gunakan lakaran apa Abang Baik. Hanif ni? Saya akan cuba cikgu. Saya rasa ada garisan berputar. Saya rasa ada juga cikgu boleh ini boleh dikatakan sebagai zigzag ke insang ikan ni? Insang ikan tu mungkin lebih tepat ialah garisan beralun. Garisan beralun yang, di sini cikgu. Kata berombak tu kan? Berombak, okay, yang sirip betul. Tu eh. Yang sirip. Oh, yang garisan tengah tu. Okey, garisan tengah tu mungkin Hanif gunakan garisan halus agaknya. Garisan halus. Halus sebab dia halus cikgu. Kan. Okey, yang itu pun garisan halus, okay, zigzag kat situ pada ekor dengan juga, pada bahagian insang tu kan. Okey, bahagian sirip atas tu mungkin garisan beralun. Okey, macam yang Hanif beritahu tadi, okey, garisan yang macam bulat-bulat tu kan. Okey, kita sebut sebagai garisan berlingkar. Garisan berlingkar cikgu. Berlingkar. Okey, saya pun nak kongsi juga ni walaupun boleh, tak cikgu. Berapa cikgu cantik. Saya dapat 10 markah ke Oh, boleh. Okey, tanya. Okey, dapat 10 markah. Terima kasih, cuma cikgu. Mungkin yang garisan tu kita kena betulkan lagi. Ha, dia punya istilah. Okey, yang ini hasil saya. Okey, biasa je. Okey, saya nak bagi yang lebih dekat dengan kita. Biasanya sebab kita tak ada salji kan. Tapi teringin. Betul. Jadi saya buatlah yang ni. Okey, yang ni sekali tengok je kita dah tahu. Ini ialah snowman yang biasa kita tengok dalam cerita. Betul. Dalam kartun. Okey, saya gunakan garisan berlingkar. Okey, membuat rupa bulat. Okey, selepas tu saya ada garisan beralun dekat bahagian topi ni. Okey, garisan beralun. Okey, yang ini pun sama garisan beralun. Saya ada zigzag untuk ranting yang kita letak pada tangan dia. Okay, dan juga ada bulatan salji ni kita guna garisan berlingkar juga. Cikgu, adakah itu garisan putus-putus cikgu? Okey, yang ini bahagian bahagian dalam bahasa Inggeris kita panggil muffler ni kan? Betul. Okey, garisan putus-putus. Yes, pandailah Hanif. Okay, saya bagi ekstra lah 2 markah. Boleh cikgu, alhamdulillah cikgu. Sebab dia tahu garisan putus-putus ni kan? Okey, saya tambah 2 markah untuk Hanif. Okey. Terima kasih cikgu. Okay. Baiklah cikgu, kita sudah habis melakar ini. Apakah yang akan kita teroka seterusnya? Oh, okey, kita akan teroka. Okey, bila kita dah belajar tentang gabungan garisan, kita dah belajar gabung garisan jadi rupa, gabung garisan jadi bentuk lain. Okey, kita akan hasilkan produk. Okey, bila nak hasilkan sesuatu produk, kita tetap kena lakar. Tak kisah produk kita apa, sebab tu tajuk kita hari ini ialah reka bentuk produk bertema. Betul, so, bergantung pada tema. Itu sangat penting, cikgu. Maka sebelum kita mencipta ataupun mengenalkan suatu produk tersebut, kita haruslah ada bayangan dulu di minda. Ya, betul. Lepas itu, kita jadikan bayangan tersebut sebagai lakaran. Yes, sebab kalau kita hanya bayangan kita simpan di sini saja, kita tak nampak. Macam contoh, Hanif fikir apa, saya tak nampak. Contoh, betul. Hanif sedang berfikir, saya tak tahu. Hanif fikir apa sebenarnya? Apa idea Hanif? Okay, macam mana kita nak zahirkan idea tersebut? Kita buat dalam bentuk lakaran. Sama macam yang ini tadi. Okay, saya fikirkan, saya nak fikirkan tempat sejuk. Saya fikirkan seronoknya main salji. Okay, saya buat zahirkan lakaran saya dalam bentuk snowman. Betul. Okey, baru orang lain boleh nampak, baru orang lain boleh nilai. Betul. Dari cikgu, teruskan cikgu. Apa lagi yang penerokaan kita hari ini? Seterusnya dengan lakaran yang kita telah lakukan ini. Oh, okey, okey. Kalau boleh perhatikan, mungkin ada di sekeliling kita punya set hari ini. Okey, ada beberapa binaan. Okey, binaan. Okey, ada beberapa binaan yang ada yang sama, ada yang berbeza. Okey, itu yang kita akan fokus hari ini. Okey, sebab kita akan fokus pada reka bentuk produk tema. Sebab kita nak mereka sesuatu, kita kena buat satu lakaran untuk rekaan tersebut, baru kita boleh reka. Kenapa? Sebab kita nak ada panduan supaya kita buat tu betul. Okey, kalau boleh perhatikan dekat set kita, okey, mungkin abang kameraman tengah fokus tu. Okey, kita punya produk pada set. Okey, kita ada kereta. Kita ada jambatan, kita ada hasil KLCC, okay, banyak. Okay, yang itu, Saya nampak di sini menara berkembang Petronas, kita pun ada di sini. Mungkin Hanif boleh teka lah, okay, apa tema yang mungkin kita boleh fikirkan untuk hasilkan sesuatu. Okay, mungkin tema tu Hanif fikirkan apa bila Hanif tengok produk-produk ni? Cikgu, kalau saya perhatikan di bahagian di sebelah kanan saya kerana ada menara berkembar Petronas, ada juga mungkinkah itu tugu negara kita ke cikgu? Ya, okey. Ha. Ni saya rasa sangat bersemangat untuk Hari Kebangsaan. Ya, sempena bulan kemerdekaan ni kan. Kita bulan Ogos ni. Okey.
ada hasil yang kita buat rekaan untuk sempena bulan kemerdekaan. Okey, itu binaan. Okey, kalau kita nak cerita tentang tema, tentang produk, okey, banyak sebenarnya tema yang kita boleh hasilkan. Kita ada makanan, kita ada pakaian, kita ada binaan. Okey, dalam binaan pun kita ada macam-macam. Macam Hanif boleh tengok sendiri, binaan sahaja, okay, kita ada bangunan yang kediaman. Betul. Rumahlah, okey, ataupun bangunan binaan untuk jalan raya. Kita ada jambatan dekat sini. Ya, okay, ataupun kita ada menara. Okey, pun boleh. Itu adalah antara tema yang kita boleh lakukan. Selain daripada itu, kita ada kenderaan. Okey, macam Hanif boleh perhatikan, banyak kenderaan. Okey, adakah kenderaan tu sama, Hanif? Hanif tengok. Kalau saya katakan kereta saja, cikgu, mungkin kereta itu panjang, mungkin kereta itu pendek, yeah, mungkin kereta yang tak ada bonet. Ya, betul. Okey, yeah, kalau kita tengok di set, tengok di luar lagi banyak. Kalau kita jumpa di luar, contohlah Hanif, kalau kita jumpa di luar, rekaannya sama je kereta. Kereta Hanif dengan kereta saya sama. Mungkin dia akan jadi bosanlah. Okey, itu gunanya kita buat satu rekaan. Okey, kita hasilkan rekaan tersebut, okay, dalam bentuk lakaran sebelum kita memulakan hasil produk tersebut. Betul, cikgu. Dan tentunya kalau seperti cikgu katakan, kalau lakaran itu sama saja mungkin bosankan, tapi kita nak menjadikannya lebih kreatif dan kita masukkan jenis-jenis garisan yang berbeza, yeah, lagi, betul, cikgu. Betul. Baiklah, cikgu. Saya pasti mereka di rumah kan nak teruskan penerokaan kita hari ini sebab kita dah tengok dengan model-model kereta, model bangunan yang cikgu bawa ni kan. Apa lagi yang kita nak teruskan lepas ni, cikgu? Ya, yeah, tak sabar-sabar kan. Betul. Tapi kan sebenarnya abang nak berehat kejap, nak minum air kejap. Ha, yeah. Tapi jangan mana, ambil air cepat-cepat. Lepas itu kembali bersama kami di Teroka Didik TV KPM. KPM Didik TV KPM. Ha, seperti hidupkan ikan saya ni. Ha, tengoklah. Cantik tak lakaran saya? Tu yang tentunya saya teroka sendiri tadi dengan cikgu kita yang anda masih bersama saya, Hanif Sean, di Teroka Didik TV KPM. Dan hari ini kita sedang terokai mata pelajaran reka bentuk dan teknologi, dan kita nak melakar bersama-sama seperti saya lakar ikan tu. Dan saya bersama saya ialah cikgu Suhaila ataupun kita panggil cikgu Ayumi. Hai. Cikgu, sebelum kita berehat tadi, kita terokai pelbagai jenis garisan. Kita juga telah melakar, saya telah melakar ikan, cikgu telah melakar snowman. Yeah. Apa lagi cikgu yang kita nak terokai ni? Okey, kita akan fokus terus pada rekaan produk. Okey, rekaan produk bertema. Hari ini kita akan fokus pada tajuk kita terus, iaitu reka bentuk produk bertema. Okey, apa tema yang kita akan buat hari ini? Okey, seperti yang saya akan tunjuk di depan ni. Okey, nampak tak? Okey, yang ini ialah, okey, kita dah ada hasil. Okey, macam mana cara kita nak hasilkan yang ini? Kita kena mulakan dengan lakaran, Hanif. Okey, ya, yang ini kita fokus pada lakaran produk bertema. Tadi kita dah belajar gabungkan garisan. Okey, macam mana kita nak gabungkan garisan tersebut menjadi satu produk? Okey, mengikut tema yang kita tetapkan. So hari ini kita akan buat tema kenderaan, lebih spesifik lagi ialah kereta. Okay, nak lebih menarik lagi, keretaku impianku. Ya, apa impian yang awak nak pada kereta awak tu? Kamu zahirkan dalam bentuk lakaran. Okey, yang ini contohlah. Okey, kalau boleh perhatikan kat sini, Hanif. Okey, lakaran ni kita jangan lakaran kosong saja. Kenapa? Sebab kita zahirkan idea kita dalam bentuk lakaran untuk orang tengok. Okey, kenapa orang nak tengok? Orang nak tengok sebab dia nak faham apa maksud rekaan kita. Apa yang kita nak buat untuk supaya orang lain faham bila tengok, kita tunjukkan label pada lakaran tersebut. Saya setuju, cikgu. Ya, ini antara contohlah label. Terutama sekali jika kita bekerjasama dengan mereka yang mahir, yeah, dalam bidang-bidang lain seperti jurutera. Ya, supaya mereka boleh fahami apa, yeah, yang kita lakarkan dan boleh menzahirkan supaya, produk tersebut. Supaya mereka tidak salah fahamlah dengan apa yang kita zahirkan dalam bentuk lakaran. Betul, cikgu. Saya pun dah tak sabar-sabar nak melakar ni, cikgu. Saya akan melakar gambar kereta juga. Ya, betul. Sebab tema kita hari ini ialah kereta ku impianku. Kita akan hasilkan reka bentuk produk kereta. Ya, ikut impian masing-masing, so, murid yang bersama di studio dan murid-murid di rumah pun, okey, boleh cuba bersama-sama. Okey, ambil pen, ambil pensel, nak guna pensel warna pun boleh. Okey, untuk kali ni, Hanif, boleh masukkan elemen lain selain daripada garisan, kerana kita dah gabungkan semua elemen reka bentuk. Sebab kita nak reka bentuk produk, macam kita tengok dekat luar pun kereta, okey, kereta takkan semua warna hitam saja, takkan semua garis saja, takkan semua rangka saja. Okey, pelbagai warna.
boleh masukkan elemen warna. Okey, ha, jangan risau. Okey, ha, mungkin murid-murid boleh mula. Ha, saya pun nak mulalah dengan Hanif ni. Kita mula, cikgu. Ya, saya akan mula melakar kereta saya dan saya pasti murid-murid kat rumah. Ha, macam abang dekat sini, abang dah habis melakar, abang akan tunjuk dekat cikgu kita. Kat rumah tu kalau kita melakar keretaku, impianku, ha, tunjuk dekat ibu bapa masing-masing. Mama, papa, ni ha, saya nak dapatkan kereta ni. Ya, mungkin ha, boleh jadi penting kenyataan kerana kalau hasil lakaran tersebut, okay, idea dia bernas, okay, orang lain terima, mungkin jadi kenyataan, Hanif. Betul, saya setuju, cikgu. Sebab apa-apa rekaan produk yang baru, semuanya bermula dengan lakaran. Okay, semuanya bermula dengan idea kosong. Okay, bila kita persembahkan kepada orang lain faham, orang lain terima, orang lain berminat, dia akan jadi satu rekaan produk yang mungkin orang lain semua terima, jadi kita boleh jual produk tersebut. Betul, cikgu. Saya setuju. Kadang-kadang kita tidak tahu idea kita itu akan membawa kita ke mana. Betul. Cikgu, mungkin akan betul-betul menjadi sebuah produk akhirnya. Yeah. Sebab tu gunanya, Hanif, kita zahirkan dalam bentuk lakaran supaya orang lain faham. Ada sebab kenapa kita nak bagi orang lain faham. Ada sebab kenapa kita perlu bentangkan, kerana proses ni bukannya kita lakar terus buat, Hanif. Okay, kita lakar, kita zahirkan supaya orang lain boleh nilai, kita pun sendiri boleh nilai, Hanif. Di mana kekurangan, di mana kelebihan, di mana kita perlu tambah. Okay, yang itu sebab kita zahirkan. Saya setuju, cikgu. Saya pasti murid-murid dalam talian juga sedang melakarkan lakaran masing-masing, ya, cikgu. Itulah. Mungkin okey ke yang bersama di studio ni? Mungkin okeylah kot, tak ada tanya apa-apa. Saya pasti mereka semua cemerlang tu, cikgu. Saya pun tengah kusyuk melakarkan lakaran saya ni, cikgu. Saya rasa kereta saya hampir siap ni, cikgu. Oish, lajunya Hanif buat. Betul. Saya tak siap lagi ni, macam mana ni? Saya tak tahu, rupa kereta cikgu berbeza pasal pasti. Mungkin saya buat terlalu bercita-cita tinggi. Mungkin sebab terlambat, Hanif dah siap. Oh, tidak boleh jadi ni. Sedikit asas saja, cikgu. Baiklah, cikgu. Saya rasa saya sudah siap dengan lakaran saya. Saya harap saya lakar ni betul. Dan tak betul, cikgu. Saya tertinggal pintu. Okey, tak apa. Saya sudah tambahkan pintu di situ. Murid-murid di di studio bersama kita pun yang berada di talian, okey, mungkin boleh sama-sama siapkan. Okey, jangan lupa macam cikgu beritahu tadi, okay, pastikan kamu masukkan maklumat. Mungkin Abang Hanif, apa kekurangan Abang Hanif kat sini? Dia belum masukkan maklumat. Okey, jadi kena labelkan maklumat supaya orang yang tengok tu faham, okay, apa maklumat pada kereta yang awak nak hasilkan. Baik, saya masukkan maklumat, cikgu, ya, sini. Boleh masukkan 3, 4, okay, tak semestinya semua. Okay, yang mana yang kita rasa macam, oh, ini keistimewaan kereta saya. Baik, mula-mula dan talian juga, saya pasti semuanya dah sedia dengan lakaran masing-masing seperti saya punya. Saya melakukan kereta ini yang saya rasa dia punya bumbung dia boleh terbuka ke belakang. Wow, dan juga kita ada roda, kita ada lampu. Oh, okay, buat kereta sport ni. Boleh nampak ada steering kat situ. Ya, kalau makan angin ni seronok ni sebab angin memang masuk je, kan. Cuba kita tengok benda-benda dan talian pilih lakaran pula. Bagaimana kongsi kita sikit lakaran masing-masing. Okey, ada yang dah angkat dulu, dah siap tu. Ada. Isabel. Isabel kan tu. Okey, Isabel. Wow, dah siap warna lah Isabel. Isabel, mungkin Isabel boleh terangkan sikit. Tunjuk dan terangkan. Okey, apa keistimewaan kereta Isabel? Nama kereta saya ialah. Dia ada nama kereta lah. Macam kereta saya warna emas. Kereta saya istimewa sebab ada sunroof yang menggunakan solar, pintu buka atas, turbin dan spoiler. Saya rasa canggih betul. Canggihnya kalau jadi kenyataan tu. Isabel ni, saya juga ternampak cikgu tadi, Jonathan. Okey, Jonathan. Jonathan, kongsikan lukisan lakaran anda itu. Cok, kereta impian Jonathan pula. Macam mana tadi pintu boleh naik atas, ada sunroof. Oh, Jonathan masih khusyuk lagi nampaknya. Jonathan masih khusyuk tu, Jonathan. Siapa yang dah angkat tu? Oh, Yan K. Yan K dah angkat. Okay. Yan K dah siap, Yan K. Mungkin boleh tunjukkan dan Yan K terangkan. Apa nama kereta Yan K? Apa yang Yan K ada pada kereta tersebut? Nama kereta saya ialah Pika. Saya menggunakan elemen berwarna kuning dalam rekaan bentuk kereta saya. Saya juga menggunakan rekaan Eko Pikachu sebagai antena. Cute tak kereta saya ini? Wow, comel. Secomel tuan yang melakar juga. Okey, kereta Pika nama dia. Okey, dia buat Eko Pikachu. Okey, maknanya dia dapat idea daripada kartun Pikachu. Mungkin dia minat Pikachu. Okey, dia jadikan Eko Pikachu tu, kita tengok kalau filem kan dia ada keluar elektrik, kan? Jadi antena.
Dia digunakan antena, maksudnya signal lah. Okey, itu idea yang benar tu nampaknya. Baiklah, kita sudah perhatikan lakaran-lakaran murid-murid dan talian kita dengan nama-nama kereta masing-masing. Cikgu punya lakaran ni saya rasa sudah siap di situ, cikgu. Ya, saya tengah label ni supaya murid-murid faham. Okey, ini ada beberapa lah. Okey, yang ini saya punya buat comel je. Okey, yang ini. Okay, apa lakaran nama saya? Cikgu ni? Cikgu kereta Cikgu Ayumi. Okey, kereta Cikgu Ayumi pun boleh. Okay, saya berinspirasikan, saya suka Hello Kitty. Macam tadi yang K suka Pikachu, saya suka Hello Kitty. Jadi nampak kat sini, kita ada telinga macam kucing kat situ kan? Okey, kucing kat sini. Okey, saya buat telinga ni sebagai pembesar suara. Okey, maksudnya speaker. Ha, siapa yang lalu kat sebelah saya mungkin sakit telinga lah kot. Dekat kereta saya ni. Okey, roda seperti biasalah. Okey, tepi ni ialah bumper. Okey, yang ini lampu hadapan dengan lampu belakang. Kita ada cermin. Okey, saya buat konon-konon nak spot lah. Tapi sebenarnya kereta compact je. Kerana dia ada dua pintu sahaja. Menarik cikgu. Okay, cikgu nak lawan juga dengan Hanif. Sebab Hanif buat dua pintu kan. Saya nak buat dua pintu juga. Betul. Saya juga perhatikan kereta yang ada telinga ni cikgu. Mungkin itu kereta cikgu. Cikgu, kita juga sudah sampai ke penghujung rancangan kita. Alamak, cikgu cepatnya. Rumuskan apakah yang kita telah terokai bersama-sama hari ini? Okey, hari ini kita teroka. Okey, beberapa jenis garisan. Okay, ada enam jenis garisan asas yang kita dah belajar tadi bersama murid-murid di studio dan murid-murid yang di rumah juga yang bersama dengan kita. Okay, enam jenis garisan. Garisan halus, garisan tebal. Okay, kita ada garisan zigzag, garisan beralun, garisan putus-putus dan juga garisan berlingkar. Okay, mungkin untuk yang merumus ni saya nak tanya jugalah murid-murid. Mungkin ada murid yang boleh rumuskan hari ini awak apa yang kamu dapat teroka hari ini? Kita pilih seorang saja cikgu. Okay, Adam. Okay, Adam dah angkat tangan. Okay, Adam, apa yang Adam telah teroka hari ini, Adam? Kawan-kawan telah meneroka jenis dan fungsi garisan serta bagaimana menggabungkan pelbagai jenis garisan menjadi suatu objek. Selain itu, saya juga dapat meneroka idea dalam membuat lakaran bagi kereta impian saya. Alah, comelnya. Okey, bagus Adam. Betul, Adam itu. Dan juga cikgu juga. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada cikgu. Terima kasih juga kepada Hanif. Kerana sama-sama kita terokai hari ini, cikgu juga telah mengajar saya melakap sama-sama. Seronok kan? Seronok sangat cikgu. Kita ingin mengucapkan terima kasih kepada cikgu Suhaila binti Jumaat dari SK Taman Kepong, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Kita juga ingin mengucapkan terima kasih kepada murid-murid dalam talian. Kita ada enam orang iaitu Muhammad Adam, Jonathan, Muhammad Danish, Hafiz Hakim, Chan Yan K dan juga Isabel. Juga dari sekolah yang sama. Saya rasa mereka semua cemerlang. Cikgu, masih ini senyum lagi tu. Betul cikgu, saya setuju. Dan ini juga bulan kebangsaan cikgu. Maka sama-sama mereka yang ada Jalur Gemilang, bendera Malaysia kita. Kita ingin sama-sama mengibarkan bendera Jalur Gemilang ya, untuk semangat patriotik untuk dan sayangi negara kita. Dengan itu saya ingin mengucapkan terima kasih banyak-banyak kepada murid di rumah kerana bersama kami di Teruka Didik TV KPM. Tetapi kita ingin ada sedikit persembahan dari cikgu kita, iaitu lagu apa cikgu? Cikgu saya nak menyanyi ni. Ya, saya nak menyanyi. Saya nak ajak Hanif berduet sekali. Baik, itu lagu nyanyi. Jom Lakar. Sama-sama. Jom kita nyanyi lagu Gadis dan Bunga. Garisan halus dan tebal beralun berlingkar-lingkar zigzag putus-putus. Enam jenis garisan yang telah kita teroka dan kita terus lakar buat rupa bentuk dan bayang bergerak corak terang dan gelap. Jom lakar garis-garis dahulu, tentukan temanya dahulu, gabungkan elemen tertentu barulah hasilnya bersatu. Beralun berlingkar-lingkar zigzag putus-putus. Enam jenis garisan yang telah kita teroka dan kita terus lakar buat rupa bentuk dan bayang bergerak corak terang dan gelap. Jom lakar garis-garis dahulu,